Oke, kita mulakan balik surah Fatir ayat 12. Wama yastawi, dan tidak ia sama. Al-Bahroni, dua lautan. Haza ini, azbun tawar. Furatun hambar. Tawar, furatun hambar. Sa'irun, yang licin. Syarabahu, meminumnya. Wahaza, dan ini. Milhun, masin. Ujajun, pahit. Wamin, dan daripada. Kullin, masing-masing. Masing-masing. Ta'kuluna, kamu makan. Lahman, daging. Torian, yang lembut. Bracket baru. Watastahrijuna, dan kamu berusaha mengeluarkan. Dan kamu berusaha mengeluarkan khilyatan, perhiasan. Talbasunaha, kamu pakai akannya. Wataro, dan engkau lihat. Al-fulka, akan bahtera. Fihi, padanya. Mawahir, beberapa yang membelah ombak. Mawahir tu, yang taruh, yang fulka tu bahtera. Fihi, padanya, mawahir, beberapa yang membelah. Beberapa yang membelah ombak. Lita bertahu, supaya kamu cari. Min fadlihi, daripada kurniaannya. Wala'allakum, dan mudah-mudahan kamu tashkurun, kamu bersyukur. Okey, boleh ulang. Dan tidak. Yang licin. Ya.
Wa ma yastawil bahrani, dan tidak ia sama dua lautan. Haza azbun furatun, ini tawar hambar. Ya, biasa rangkapan-rangkapan yang demikian ya macam kita sebut putih melepak, hitam legam, kan. Jadi tawar hambar. Ya. Kalau tawar hambar ni betul-betul tawar lah, macam air mineral kita minum contohnya. Tawar hambar macam tu. Ya. Sa'irun syarabahu, yang licin meminumnya. Jadi kalau air tawar ni kan licin je kita minum, senang je kita minum. Ya. Wa hadza milhun ujaj, dan ini masin pahit. Kalau masin dia punya rangkapan dia pahit. Ya, masin pahit. Ya. Kalau tawar hambar. Jadi di sini nak menerangkan ada dua lautan. Satu lautan, ya, dia berair tawar. Satu lautan berair masin. Ya, kalau dululah turunnya ayat ini, mereka ya nak menggambarkan benar-benar ke ada lautan yang ada air tawar dan air masin. Mereka tidak sampai ke tempat yang tersebut dalam Al-Quran ini. Dan mereka mentafsirkan sekadar ya dikatakan lautan tawar itu ialah air-air yang ada daripada daratan. Itu dikatakan sebagai air tawar. Ya, dan lautan itu air masin. Tapi sekarang pernah tak kita lihat satu video yang menunjukkan ada benar-benar wujud, ya, lautan yang luas ni, yang besar ni, ya, betul-betul ada ya dua lautan, ya, iaitu lautan berair masin dan lautan berair tawar. Dan di antara masin dan tawar ni ada tengah-tengah tu seolah satu batas yang tidak bercampur. Yang air masin tak bercampur dengan air tawar tak bercampur dengan air masin. Ada nampak tak video dia? Kat mana letaknya? Ya, mungkin kat situ. Yang ya, saya dah nampak dia punya video tu. Ada kan? Betul-betul wujud. Dia wujud seluas-luas lautan tu tawar. Sebelahnya air masin. Tapi tak bercampur. Macam seolah ada satu garisan. Garisan pemisah. Ini bermakna benarnya Al-Quran. Ya, benarlah Al-Quran. Walaupun pada masa itu mereka tidak sampai ke tempat itu. Tapi sekarang sudah tersebut. Sudah nampak. Benar-benar. Ya, bahawa wujud apa yang tersebut dalam Quran ini. Ada lautan tawar dan ada lautan masin. Ya. Artinya tak sama tawar dengan masin. Ya. Yang tawar mudah ditelan, tapi yang masin memang pahit. Ya, sukar kita nak telan. Wa min kulli ta'kuluna lahman tariyah, dan daripada masing-masing kamu makan daging yang lembut. Air tawar ada penghuninya, ada ikannya. Air masin pun ada penghuni, ya, ada ikannya. Jadi ya, kalau dah biasa dengan daging-daging yang liat, ya, yang dirasakan sebagai berat, ya, maka ya, daging yang dikatakan sebagai daging ikan ni ada dikatakan daging yang lembut atau daging yang baru. Ya. Jadi daripada masing-masing lautan ni, baik tawar ataupun masin, dia ada dia punya, ya, masing-masingnya ada penghuninya yang boleh kamu makan, iaitu ikan. Kamu makan daging yang baru atau yang lembut. Wa tastahrijuna khilyatan talbasuna, dan kamu berusaha mengeluarkan akan perhiasan kamu pakai akannya. Ya, kalau
daripada lautan tadi, kamu dapat mengeluarkan perhiasan yang kamu boleh pakai seperti lu'lu' dan marjan, mutiara, ya, dan batu permata, ya, yang ada lu'lu' ni mana mutiara, ya. Kamu dapat keluarkan dan jadikan sebagai pakaian atau perhiasan. Tapi boleh juga kita dalamkan tafsiran tadi. Ya, kamu dapat keluarkan perhiasan selain daripada yang dikatakan mutiara, ya. Tapi sekarang ni dikatakan minyak. Ya, minyak dapat diambil daripada lautan, tengah lautan. Ya. Jadi itu juga adalah perhiasan yang kita dapat pakai untuk menjalankan kita punya kenderaan. Itu juga adalah jadi satu perhiasan. Namanya minyak. Minyak itu jadi perhiasan buat, ya, kita, ya, di daratan. Berguna sangat. Ya. Mana kalau kita nak dalamkan tafsiran tentang mengenai, ya, perhiasan ini. Bukan sekadar lu'lu' wa marjan, iaitu mutiara dan permata. Tapi juga termasuklah minyak kamu telah keluarkan daripadanya. Watarul fulka, dan kau lihat akan bahtera fihi padanya mawahir, beberapa yang membelah air atau membelah ombak. Mana kalau kita lihat bahtera yang lalu, apa akan jadi air tadi? Terbelah dan, ya, menjadikan, ya, bentuk ombak. Ya. Jadi bahtera-bahtera yang lalu tadi telah membentuk satu bentuk yang dikatakan belahan air. Ya, maka itulah berlakunya, ya, ombak. Ya. Litabtaghu min fadli, supaya kamu tuntut daripada kurniaannya. Adanya lautan tadi yang terbentang luas, ya, kapal-kapal yang lalu tadi, apa tujuannya? Tujuannya ialah, ya, untuk menyampaikan, ya, segala barang-barang, ya, negerinya atau negaranya untuk, ya, dijual ke negara lain. Itu yang dikatakan kurnia. Ya, ini yang dikatakan, ya, berlakunya import ekspor daripada jalan lautan. Kalau jalan daratan, kita fikirlah jalan daratan. Yang mana, macam mana nak bawa dagangan yang begitu besar? Kapal terbang, berapa banyak boleh bawa dagangan yang begitu besar? Tak boleh. Tapi kita tengok kapal-kapal yang besar di lautan sampai kadang berbatu panjangnya pun ada. Ya, membawa barang dagangan. Ya, kontena tu tak tahu berapa ribu kontena diisi kadang. Ya. Jadi boleh dia bawa oleh kapal terbang. Boleh dibawa jalan daratan? Tak boleh. Jalan daratan terputus dengan lautan. Jalan melalui udara bolehlah kapal terbang, tapi berapa banyak kontena kapal terbang boleh bawa? Ya. Tapi tengok. Ya, ini yang dikatakan litabtaghu min fadli. Kamu cari daripada kurniaannya. Itu makna jalan perdagangan import ekspor, ya. Daripada lautan inilah mereka belayar membawa dagangannya. Lawala'allakum tashkurun, dan mudah-mudahan kamu bersyukur, mana berterima kasih. Patut bersyukur kepada Allah atas nikmat itu. Ya. Baik, sama lagi, yuliju. Ia masukkan. Al-lail akan malam. Bin nahar pada siang. Wayu liju, dan ia masukkan. An-nahar akan siang. Fil lail pada malam. Wasakhara, dan telah menundukkan ia. Asyamsa akan matahari. Wal qamara, dan bulan. Kulun, masing-masing.
yajri, ia beredar, li ajalin, kepada tempoh, musamma yang ditentukan. Zalikum, yang demikian itu, Allahu, Allah, Rabbukum, Tuhan kamu, lahu, kepunyaannya, al-mulku, kerajaan, walladzina, dan segala yang tad'una, kamu seru, min dunihi, daripada selainnya, ma, tidak, yamlikuna, mereka memiliki, min kitmir, daripada kulit ari, ari, A-R-I. Kulit ari nanti saya terangkan. Baik, ulang. Ya. Simak semula. Yulijul laila fin nahar wa yulijun nahara fil lail. Ia masukkan akan malam pada siang dan ia masukkan akan siang pada malam. Mana pertukaran malam dan siang. Patutnya di sini mereka dah boleh berfikir. Kejadian malam dan siang ini satu kejadian yang nyata, yang manusia boleh berfikir. Siapa yang mengatur begitu seni? Siapa yang mengatur kalau tidak Allah? Cuba difikirkan, seandainya Allah jadikan malam berterusan, bagaimana kehidupan kita? Tak sempurna. Dan bagaimana kalau Allah jadikan siang juga berterusan? Juga tidak akan sempurna kehidupan kita. Oleh itu, fikirkanlah. Kemudian wasahara syamsa wal qamara, dan telah menundukkan ia akan matahari dan bulan. Kulun, masing-masing, yajri, ia beredar li ajali musamma, kepada tempoh yang ditentukan. Matahari sekarang ni tunduk mengikut perintah Allah. Engkau terbit daripada timur dan kau baliklah ke barat. Begitulah seterusnya berpusing antara timur dan barat. Begitu juga dengan bulan. Terbitlah daripada barat dan pulanglah ke timur. Jadi, hal ini adalah sesuatu yang kita lihat tentu ada yang maha kuasa, iaitu yang mengatur begitu rupa. Kalau kita punya bayangan, bayangan kita, kalau kita lepaskan belon contohnya ke udara, belon akan terbang, tidak satu arah, akan terbang ke sana, terbang ke sini mengikut edaran angin.
Tapi kita lihat bulan dan matahari ini, dia begitu teratur. Dia seolah-olah dia mengikut landasan dia. Maknanya dia tidak terapung, tidak mana tak terapung-apung seperti belon tadi. Dia mengikut garisan masing-masing. Ini yang dikatakan Allah telah menundukkan matahari dan bulan. Di situ fikirkanlah juga. Zalikumullahu rabbukum. Yang demikian itu ialah Allah Tuhan kamu. Allah lah yang telah mengaturkan demikian. Yang telah menciptakan demikian. Lahul mulku. Kepunyaannya lah kerajaan. Baik kerajaan yang di langit atau kerajaan di bumi. Itu adalah milik Allah. Hakikinya adalah milik Allah. Wallazina tad'una min dunihi, dan segala yang kamu seru daripada selainnya, kamu seru selain daripada Allah, baik berhala ataupun roh-roh yang sudah orang-orang yang sudah mati yang kamu seru, semua itu min dunihi, daripada selain Allah. Ma yamlikuna min kitmir, tidak mereka memiliki daripada kulit ari. Kulit ari tahu tak? Macam kita kupas bawang, kan ada kulit nipis. Bawang tu, ada satu kulit nipis je. Perasan tak? Itu namanya kulit ari. Kulit ari. Itu dikatakan, yang kamu seru selain daripada Allah Ta'ala, kulit ari pun mereka tak miliki. Setipis kulit ari pun mereka tak miliki. Kalau nak tahu. Itu semua milik Allah, bukan milik kamu. Di situlah mana ayat ini memberi tahu tentang hal akidah. Jadi di sini dah cukuplah kalau orang nak bertuhankan Allah, nak mengakui Allah. Dengan ayat ini pun dah cukup, mereka boleh fikir. Tapi itulah syaitan ni kuat. Ia mempengaruhi. Sehingga manusia kadang yang bijak pandai pun terpaksa akur mengikut arahan syaitan ini. Mereka tak mengakui kekuasaan sepenuhnya, kekuasaan Allah ni. Mereka rasa ada kekuasaan lain daripada Allah Ta'ala. Sebab itu mereka sembah selain Allah. Mereka seru selain Allah. Ini kerja syaitan menyesatkan manusia. Baik, sambung lagi ayat yang ayat yang ke-14 14, okey. In tad'uhum, jika engkau seru, jika kamu seru akan mereka, la yasma'u, tidak mereka mendengar, du'aakum, akan seruan kamu. Walau dan jikalau sami'u, telah mendengar mereka, ma, tiada, istajabu, telah memperkenankan mereka. Istajabu, telah memperkenankan mereka. Lakum, bagi kamu. Wa yauma, dan pada hari al-kiamati, kiamat. Wa yauma, dan pada hari al-kiamati, kiamat. Yakfuruna, mereka kufuri. Bisyirkikum, dengan sekutu kamu.
Dengan tu boleh terhadap pun boleh. Terhadap sekutu kamu. Terhadap tu lebih baiklah. Wala dan tidak. Yunabbiukum, ia khabarkan kepada kamu. Ia khabarkan kepada kamu mislu seumpama. Ia mana? Yunabbiuka, ia khabarkan kepada engkau. Sorry, ia khabarkan kepada engkau. Engkau ya. Ia khabarkan kepada engkau mislu seumpama khabirin yang mengetahui perkhabaran. Okey, ulang. Ya. Saya mas mula. In tad'uhum, jika kamu seru akan mereka. Maknanya di sini ditujukan kepada ya selain daripada Allah Taala, iaitu berhala-berhala dan juga ya orang-orang yang sudah mati yang mereka seru. Jika kamu seru akan mereka, la yasma'u du'aakum. Tidak mereka mendengar akan seruan kamu. Ya, kalau kita seru, ya mereka ni sama ada berhala dan juga orang-orang yang sudah mati, yang dianggap sebagai wali dan sebagainya yang mereka seru. Sebenarnya mereka tak mendengar ya seruan kamu. Kita ni ditipu oleh iblis. Ya. Seolah-olah ya mereka dengar seruan kita. Bila kita seru wali-wali, ya wali-wali tu dengar seruan kita. Ya, kita sudah tertipu ya oleh syaitan ini, oleh iblis. Walau sami'u, dan jikalau telah mendengar mereka, mastajabu lakum, tiada telah memperkenankan mereka bagi kamu. Maknanya kalau mereka boleh dengar, maknanya mereka tidak akan dapat memperkenankan seruan kamu. Yang kamu minta seru mereka, mereka tak dapat memperkenankan permintaan kamu. Wa yaumal qiyamah, dan pada hari kiamat besok, yakfuruna bisyirkikum, mereka kufuri terhadap sekutu kamu. Maksudnya, besok pada hari kiamat, orang-orang yang mempersekutukan Allah, ya mereka ya akan mengingkari atau mengkufuri ya apa yang kamu sekutukan. Ya. Jadi ingat bahawa kalau kita sekutukan Allah di dunia, besok di akhirat ya mereka akan ya menolak kekufuran kita, mengingkari kesyirikan kita. Ya. Ataupun besok yang menyembah itu, yang menyeru itu sendiri atau yang menyembah itu sendiri, menyembah selain Allah atau menyeru selain Allah Ta'ala sendiri, besok mereka pun akan mengingkari. Ya, mengingkari apa? Ya, berhala-berhala yang mereka sembah, yang mereka seru. Ya. Jadi di dunia memanglah kita tertipu oleh bayangan. Di akhirat besok, ya, masing-masing baru tahu. Kalau seandainya orang yang kita seru itu memang dia wali Allah, ya dia tu ahli surga. Contohnya bisa kata Nabi Isa. Ya Nabi Isa memanglah seorang nabi dan dia adalah ahli surga. Kita seru dia. Ya, besok di akhirat Nabi Isa akan mengingkari seruan kita. Ya, dia kata
Ya. Kenapa kamu seru aku? Kamu tidak seru Allah. Aku tak tahu yang kamu menyeru aku. Kamu minta kepadaku. Kenapa tak minta kepada Allah? Jadi bahasa-bahasa ya, itu akan keluar pada hari kiamat. Mana yang kita minta kepada mereka, mereka kata mereka tak tahu kamu minta kepadaku. Ya. Nah, di dunia memang kita dilamun dek ya, bayangan. Wala yunabbiuka mislu khabir. Dan tidak ia khabarkan kepada engkau seumpama yang mengetahui perkhabaran. Maksudnya apa? Maknanya sekutu-sekutu itu tidak dapat mengkhabarkan kepada engkau sesuatu. Seumpama, khabir di sini ialah Allah. Seumpama Tuhan yang mengetahui perkhabaran. Mana berhala-berhala ataupun orang-orang yang diseru oleh Allah Ta'ala itu, dia tidak dapat mengkhabarkan, ya, menceritakan kepada engkau sesuatu hal ehwal ya, akhirat ini. Jadi, ya, tidak sama dengan Tuhan yang maha mengetahui perkhabaran, iaitu Allah. Ya, khabir yang ujung ni ialah Allah. Ya. Baik, sama lagi. Ya ayuhan nas, wahai manusia. Nah, mereka kufuri bukan terhadap Allah. Mereka kufuri sekutu-sekutu dia sendiri. Kufur ni mana kita engkari. Kita engkari. Okey. Kan ceritanya begini. Contohnya, ya, dia sembah berhala. Ya, dia sembah berhala. Jadi, kat dunia dia percaya kepada berhala. Di akhirat besok, dia tak percaya. Lawan tak percaya itu kufur. Lawan di akhirat besok. Ya. Dia berbalik. Macam tu. Dia berbalik. Ya. Di dunia wah dia percayalah. Besok di akhirat rupanya sekutu-sekutu ni tak dapat tolong dia. Jadi dia kufurilah sekutu-sekutu tu, tak percaya. Kufuri mana dia tak percaya dengan sekutu-sekutu tu. Dah terlewat. Dah terlewat. Jadi kalau seandainya dia tahu, dulu dia tak akan percaya dengan ya sekutu-sekutu ini. Okey. Ya ayuhan nas, wahai manusia. Antum kamu al-fuqara, orang-orang yang fakir. Orang-orang yang fakir. Dalam bracket sangat berharap. Ilallah, kepada Allah. Wallah, dan Allah. Wa, dia. Al-Ghaniyu, yang maha kaya. Al-Hamid, lagi maha terpuji. In, jika yasha, ia kendaki. Yuzhibkum, ia lenyapkan akan kamu. Wayati, dan ia datangkan bi khalqin, dengan makhluk, jadid, yang baru. Wama, dan tiada zalika, itu alallahi, atas Allah,
bi aziz, yang payah. Yang payah. Baik, berulang. Ya. Semak semula. Ya ayuhan nas, wahai manusia. Antumul fuqara'u ilallah. Kamu orang-orang yang fakir kepada Allah. Mana manusia ini? Ingat bahawa manusia ini sangat berharap, sangat bergantung kepada Allah. Kita ni manusia adalah hamba yang lemah. Ya. Buktinya, kalau seandainya kita punya kekuasaan, kita ada kuasa. Kalau Allah dah tak turunkan hujan berterusan, lumpuh kita. Ya. Kekuasaan apa yang kita boleh buat? Kalau kita punya pemerintahan kita pun lumpuh. Kerana apa? Ya, dah tak turun hujan. Bila tak turun hujan, hujan itu rahmat. Ya, bila dah tak turun hujan, maka lumpuh kita. Ya, lumpuh segala-galanya. Jadi ingat, ya, kita ni sangat bergantung, sangat berharap ya kepada Allah. Allah ya kalau nak uji kepada kita, ya, sekelip mata saja. Allah naikkan air laut ke daratan, habis musnah ya segala ya kita punya prasana yang ada ke daratan. Ya, musnah, habis, tenggelam kalau Allah mahu. Ya, itu dikatakan kita ni sangat mengharapkan kepada Allah. Baik hal rezeki, hal kesehatan, hal keamanan, ya, keselamatan, semua itu kita memang berharap sangat kepada Allah. Wallahu wal ghani, dan Allah itu dia maha kaya. Al-Hamid, lagi maha terpuji. Langit dan bumi miliknya. Memang dia maha kaya. Ya, dan memang dia yang patut dipuji. Alhamdulillah. Itulah lafaz yang paling baik. Seorang hamba mengatakan alhamdulillah. Apa sebabnya? Itu tanda orang tahu bersyukur. Sebab alhamdulillah segala puji bagi Allah. Itu tanda kita mengucapkan terima kasih, mengucapkan syukur. Syukur itu mana terima kasih. Ya. Itulah ucapan alhamdulillah. Ya, inilah hamba. Ya, hamba Allah yang tahu budi, ya. Tahu mengenang budi. Macam tu. In yasha, jika ia kendaki, yuzhibkum, ia lenyapkan akan kamu. Wa ya'ti bi khalqin jadid, dan ia datangkan dengan makhluk yang baru. Ini ya satu ingatan. Kalau manusia ini semuanya mengkufuri Allah, semuanya tidak bertuhankan Allah lagi, maka ingat, Allah berkuasa. Allah lenyapkan generasi manusia ini yang kufur, dan ia datangkan makhluk yang baru, ya, yang mereka semuanya beriman kepada Allah Ta'ala. Allah berkuasa. Allah boleh buat demikian. Ya. Kalau orang Melayu datang nak Islam contohnya, ya, orang Melayu dah kufur nikmat, datang nak Islam, Allah boleh lenyapkan orang Melayu, ya, maka bangkitlah bangsa lain yang menerima Islam. Ya. Wa ma zalika 'ala Allahi bi'aziz, dan tiada itu atas Allah yang payah.
Maknanya nak melakukan demikian bagi Allah tak payah, tak susah. Ya, kita menganggap susah, tapi bagi Allah tak payah, tak susah. Ya, itu maksudnya. Baik, sama lagi, wala taziru. Dan tidak ia memikul, beban. Wala taziru, ya, wala dan tidak taziru ia memikul beban. Wa taziru, ia memikul beban. Wa ziratun, oleh pemikul beban. Wizra, akan bebanan. Ukhra, orang lain. Wa'in, dan jika tad'u, engkau seru. Musqalatun. Ini tad'u, engkau seru, atau bracket memanggil, ya. Sama lah tu. Engkau seru atau memanggil tu sama tu. Musqalatun, bebanan. Bebanan, ila, kepada. Himliha, memikulnya. La yukhmal, tidak ia dipikul. Minhu, daripadanya. Syai'un, sedikit pun. Walau, dan jikalau. Kana, adalah ia. Za kurba, yang empunya kerabat. Innama, sesungguhnya tidak lain. Tunziru, engkau beri ancam. Allazina, akan orang-orang yang. Yahsyauna, mereka takut. Rabbahum, akan Tuhan mereka. Bil ghaib, di waktu ghaib. Wa aqamu, dan telah mendirikan mereka. As-salata, akan solat. Waman, dan barang siapa. Tazakka, telah jadi bersih ia. Fa innama, maka sesungguhnya tidak lain. Yatazakka, ia jadi bersih. Linafsihi, bagi dirinya. Wa ilallah, dan kepada Allah.
Al-masir, tempat kembali. Baik ya, semula saya bacakan terus. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Dan tidak ia memikul beban oleh yang memikul beban akan bebanan orang lain. Beban di sini ialah tanggungan dosa. Ya, maknanya seseorang itu tidak akan menanggung dosa ya orang lain. Kalau seandainya dia berdosa, dia menghadap kepada Tuhan, ya Allah, ya aku nak tanggung dosa mereka. Ataupun ya Allah aku tanggung dosa orang tuaku ya Allah. Ya, pun tak dapat. Ya. Nah, kita nak tanggung dosa orang tua kita tu, kita nak pikul dosa mereka, tak dapat. Ya, begitu juga ya yang lain-lain macam tu. Ya. Jadi mereka yang berdosa, mereka akan membawa dosa itu di depan Allah Ta'ala. Jadi orang lain tidak akan dapat memikul tanggungan itu. Intada'u muskolatun. Dan jika engkau seru oleh engkau seru bebanan oleh bebanan kepada himliha, kepada memikulnya, la yuhmal minhu syai'un, tidak ia dipikul daripadanya sedikit pun. Kalau seandainya seseorang itu yang dikatakan berat pikulan dosanya, untuk kita tanggung, kita nak tanggung dosa dia, mana tidak akan dipikulkan dosa itu kepadanya sedikit pun. Kadang setengahnya ada orang berkata begini, kau buat je lah, aku tanggung dosa tu. Dia kata dia tanggung dosa, kau buatlah, aku tanggung dosa kamu. Jangan percaya. Sebab kita kalau dah tahu dia tu sesat, dia tu sesat, kemudian suruh kita sesat, dan dia katakan kalau kamu salah, kamu berdosa, aku tanggung dosa kamu. Artinya di situ sebenarnya satu kebohongan. Yang mana kalau kita sesat ikut kesesatan dia, kita sendiri akan menanggung kesesatan itu di depan Allah. Dia yang menyesatkan memang menanggung kesesatannya, bersama dengan orang yang disesatkan. Tetapi kita sendiri menanggung kesesatan kita. Mana itu dikatakan, kalau seandainya orang yang berat dosanya untuk kita pikul, tidak akan terpikul oleh kita. Walau kana za qurbah, dan jikalau adalah ia yang mempunyai kerabat, walaupun adik-beradik, tak apa aku tanggung dosa adikku, tak apa aku tanggung dosa abang aku, tak ada, takkan kita tanggung. Memang masing-masing akan memikul masing-masing atau diri sendiri. Innama, sesungguhnya tidak lain, tunzirul ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, sesungguhnya tidak lain kau beri ancam akan orang-orang yang mereka takut akan Tuhan mereka di waktu gaib. Maksudnya apa? Engkau di sini ialah Nabi, wahai Muhammad, sesungguhnya tidak lain engkau dapat memberi ancam atau peringatan kepada orang yang mereka takut kepada Allah. Takut kepada Allah di waktu gaib. Mana di waktu gaib yang tak nampak, yang tersembunyi atau bersendirian. Ditakut kepada Allah. Allah tak nampak, tapi kita takut kepada Allah. Akhirat tak nampak, jadi kita takut akan azab akhirat. Itu adalah orang yang akan menerima ajakan Nabi. Wa aqamus shalah,
dan telah mendirikan mereka akan solat. Maknanya yang mau menerima ajaran Nabi, mereka yang takutkan Allah, mereka yang mau mendirikan solat. Wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi. Dan barang siapa tazakka, mau jadi apa, telah jadi bersih, maka sungguh tidak lain ia jadi bersih bagi dirinya. Maknanya kalau dia mensucikan diri, maknanya kesucian diri itu untuk dirinya juga. Kalau dia mau jadi bersih, yang bersih siapa? Yang bersih itu adalah dirinya juga. Wa ilallahil masir, dan kepada Allah tempat kembali. Akhirnya kepada Allah juga tempat kembali. Baik surah Fatir sampai ayat 18 sahaja. InsyaAllah kita sambung lagi akan datang. Sadaqallahul azim.